Assalamualaikum. Ni, kereta dah tunggu aku parkir dah. Tapi alhamdulillah kereta ni dah hidup. Enjin dah start. Dah tukar distributor second hand. Tapi macam baru lagi lah dia. Kita tukar fuel filter, kita tukar minyak enjin, minyak gearbox. Gearbox kita dah over balik, so kita dah tukar dia punya o-ring dalam dia. So alhamdulillah dia punya gear pun cantik. Enjin dah start. Nak dengar bunyi ya? Kereta ni dulu dia rosak gearbox lah. So owner pergi workshop, dia cakap nak repair gearbox 2500 dia cakap. Dulu sebelum tersadai. So kereta ni Pak Long beli dengan owner lah. So daripada Sungai Buloh Pak Long tarik pergi Perak. Tu lah. Enjin senyap. Enjin owner cakap cun. Tak ada masalah enjin. Cuma itu hari dia kata gearbox je. So Pak Long tukar dia punya distributor pun ada problem. So Pak Long tukar lah. Tukar distributor, tukar filter, tukar minyak hitam, try start. Okay, ngam. Petrol lama Pak Long buang. Alhamdulillah boleh, dia dah hidup. Dia punya gearbox pun dah overhaul. Gearbox dia punya gear pun jalan cantik. Kereta last road test 2017 2017, 18, 19, 20, 21, 22. Okay, dah sadai hampir 5 tahun lah. Mungkin 2017 tu dia pakai lagi. Dia cakap last dia tukar tayar. Tayar baru. Tayar baru lagi. Dah keras lah. Tukar tayar. Betul terus dia pun rosak. Dah hidup. Okay, kalau nak try makeup sikit lah kereta ni. So mana-mana pecinta Iswara Proton Saga, boleh bagi komen lah, bagi idea macam apa nak kita nak buat kereta ni. Enjin ok, tak ada masalah. Cuma tak try jauh, pergi jauh lagi. Timing pun cantik, lembut eh. Dalam pun kemas lagi. Ni tahun 2003 punya kereta. Cuma cat dia lah. Cat dalam video nampak lawa, tapi kalau real life, real hancur. Cat mungkin kita akan tukar ataupun kita cat balik warna ni. Sebab ini color ori. Rim pun rim asal 15. Rim besi 15. Rare juga ni. So mana-mana geng-geng Proton Saga Iswara, boleh komen bagi idea macam mana kita, apa kita nak buat kereta ni. Okey, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Terima kasih. Roger and all.